pergi cuba berbaik, cuba nak berdakwah, tetapi mereka tetap tak nak terbuka. What can you do? Paksa mereka? Bila paksa jadi isu pula. Kita mungkin boleh kata, sebab kitalah tak pergi berdakwah kepada mereka, jadi mereka tak faham. Betul, saya setuju. Tuan-tuan dan puan-puan boleh setuju dengan saya? Tetapi on another hand, bertepuk sebelah tangan tak akan berbunyi. Jikalau saya ingin menyampaikan dan saya ingin memberikan pencerahan, tetapi kamu tutup telinga, macam mana saya nak bagi pencerahan? Kamu yang memilih kejahilan. So, dia bukan one part. Tuan-tuan dan puan-puan, jangan kita dalam berdakwah sehingga kita suka salahkan orang Islam sendiri. Ah, itulah tuan-tuan dan puan-puan, salah kita. Kita tak pergi berdakwah. Betul. Masalahnya tuan-tuan dan puan-puan, adakah anak Nabi Nuh, dia mati dalam kekafiran, kita nak salahkan Nabi Nuh kerana tak berdakwah? Ataupun kerana anak dia enggan mendengar? Both way can be done. Tetapi apa yang saya cuba sampaikan kepada tuan-tuan dan puan-puan adalah, dalam kita berdakwah, jangan asyik nak salahkan orang Islam je. Saya tak setuju. Asyik nak salahkan orang Melayu, tak setuju. Kalaulah orang Melayu dah pergi cuba berbaik, cuba nak berdakwah, tetapi mereka tetap tak nak terbuka, what can you do? Paksa mereka? Bila paksa jadi isu pula. So, ditelan mati mak, di luar mati bapak. No, jangan blame ourselves. Yang penting kita dah buat yang terbaik. Khalas. Mereka kena jawab depan Allah, kita kena jawab depan Allah. Anta wahabul ataa.